Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey geng, hari ni aku buat sedikit tutorial pemasangan master pump brake depan dan juga brake belakang. Dan aku mulakan pemasangan brake depan dululah. Okey, di tangan aku ni original RZ TZM sama sahaja. Original master pump. Jadi aku nak pasanglah kat motor TZM Cik Rostam ni. Sebelum ni aku cuba pasang yang asal, tapi dia dah berkarat dalam lah. Hose berkarat dalam, dia punya master pump pun dah berkarat dalam. Jadi pump minyak tak keluar, minyak tak naik sampai ke caliper. So aku dah bincang dengan owner motor, terpaksa lah belilah yang satu ni. Puas hati, original, ada tray Yamaha tu. Okay, kotak pun nombor siri ada. Okay, so jom kita pasang. Sebelum aku pasang, aku cerita sikit lah antara tool yang special kena guna, iaitu macam aku guna pecah gari untuk sedut bahagian bawah masuk minyak. Dan ini bukan hose original, ini hose Morin, hose terkini lah. Sebab yang original motor ni dalam dia dah berkarat teruk lah, daripada muncung tu sampailah dia punya keluar tu berkarat dalam, tembak angin pun tak lepas. So aku buat keputusan dengan owner motor, dah bincang, tukar hose baru, master pump baru, brake pad baru, dan juga caliper baru. Yang seterusnya aku nak pasang caliper brake. Yang ni dia ada dia punya bracket lah, korang kunci dua skru. Dan bawah ni ada satu getah lah, getah dia punya seal. Dan bawah ni ada clip, atas pun sama, dia ada clip dan caliper. And disc brake, caliper pula, dia punya brake pad. Ok, masukkan macam ni. Ni belakang, yang ni dia depan sini. Okey, letakkan rapat-rapat. Dan dia punya caliper ni asal color gold, tapi aku dah spray warna hitam. So kat sini dah ada satu getah, masukkan kat sini. Okey, dan keadaan terangkat. Okey, dan sebelum tu kau punya piston ni masukkan dulu, nanti susah kan. Masukkan dulu dan turunkan dia. Sebab apa, dia punya pad ni tebal lagi, so piston tu biar ke dalam sikit. Sangkut sikit dah, dia punya pad tebal. Ok, cun. Okay, bila dah masuk, bawah ni ada getah eh. Getah tu betulkan kedudukan dia dan masukkan dia punya skru panjang ni, skru Allen key. Tolak masuk dalam getah tu dan pusing. Okey, yang seterusnya aku akan pakai skru, apa-apa skru lah yang boleh muat kat sini. Yang penting boleh tutup lubang angin sekejap. Lepas tu aku nak tembak angin kat sini supaya piston dalam tadi rapat tolak ke pad brake. Nanti bila kita nak isi minyak, senang kerja. Okay, seterusnya korang boleh tengok kat sini, tengok kat bawah sini, nampak piston tu dah melekat ke pad brake. Maknanya dia dah okey lah tu, dia dah okey dan dia ada ruang untuk isi minyak kat bahagian dalam tu. Okey, dan seterusnya aku akan gunakan hose ni untuk pasang dia. Dan special screw. Cantik sikit kan. Untuk pasang ni dekat sini dia ada washer tembaga eh. Dia ada washer tembaga. Masukkan atas bawah dan baru kita kunci dekat
Ke depo ni. Dan seterusnya aku nak skru yang atas ni sama je macam bawah. Skrukan dekat pada master pump. So, aku dah kunci semua skru hose ni dan dekat bawah ni ada satu kabel Swiss break eh. Masukkan balik. Seterusnya aku akan pasang dia punya brake lever. Sementara ni, ni dah lusuh kan. Nak beli baru tak sampai lagi. Jadi sebab nak pump minyak tu, lever ni kena ada lah. Jadi aku pasang sementara je dulu. Okay, seterusnya kap minyak ni buka dan isi minyak brake. Skru dia jangan hilang. Skru original. Dan dia ada satu getah dalam ni. Ini pun dia punya pressure minyak dalam ni. So benda baru kita jaga baik-baik. Brake aku gunakan Dot 4. Okay, ini minyak kereta ni sebab tabung dia gelap. Kalau tabung cerah tu aku akan minyak berwarna-warni lah, lawa sikit. Ha, yang ni minyak ni warna putih je. Brake fluid Dot 4. Isi seadanya. Okay, waktu isi ni pastikan lubang bleeder bawah tu dah buka dan standby hose. Apa standby picagari yang aku tunjuk awal tadi. Sekarang ni gunakan picagari, ikat kabel tight dengan hose atas bawah dan benda ni boleh masuk dekat skru bleeder tu. Okay, masukkan kemas-kemas. Bleeder ni dalam keadaan angin terbuka lah. Jangan terbuka sangat, jadi angin boleh keluar. Sekarang ni segari aku dah standby dan di sini dalam keadaan angin terbuka dan pelan-pelan dah korang apa pump minyak tu ke dalam hose. Ambil masa juga lah. Dah nampak dah naik situ, dah nampak dia keluar minyak. Ok, dah nampak dia keluar minyak. Atas ni pun minyak dah kosong. Pastikan jangan minyak ni kosong, nanti angin akan masuk dalam hose dan lambat kerja korang. So tambah lagi minyak. Bila tambah minyak, korang main pump-pump ni. Nampak buih-buih tu. Buih-buih tu menunjukkan kita pump minyak turun ke bawah lah. Okay, kita menandakan minyak turun ke bawah. Pump sampai buih tu rasa tak nak keluar lah. Dia ambil masa sikit. Okay, sekarang ni kita kena sedut dia punya angin dalam caliper ni untuk keluar. Jangan buka banyak, buka sikit ya dan tarik sedut. Nampak? Kalau tak sedut nanti minyak dia meleleh. Okay. Okay, nampak tak dia dah naik? Bila dah cagari dah habis, cabut hose ni. Sebelum cabut, kunci dulu. Okay. Okay, betulkan kedudukan balik. Masuk dalam. Untuk kena sedut lagi. Buka angin jangan besar. Sikit sahaja. Sedut. Nampak? Dan sambil sedut tu, tangan kau ni tekan caliper brake. Nampak? Minyak keluar. Okay, tengok, buih-buih keluar Tu angin lah tu. Sebenarnya ada cara lagi cepat. Sekarang ni tangan aku kat atas. Aku tengah tekan caliper lever brake. Korang kunci.
Okey, lepas, tangan aku lepas. Lepas tu break lagi, buka sikit je. Okey, dia kurangkan kunci. Lepas, tangan break, pump lagi, buka kunci. Ha, sampai tak ada buih tu, maknanya angin tak ada, kau boleh teruskan pump sahaja. Sehinggalah memuas, sehinggalah kau puas hati. Minyak dia dah kurang lagi. Sekarang ni pump saja sehinggalah kita punya brake tu padat. Okey, sekarang ni bahagian bawah tu dah tutup dia punya lubang angin sebab angin dah tak keluar lagi dah. Untuk lebih efisien kita punya pressure, tutupkan tabung minyak ni dan penuhkan dulu minyak dan tutupkan dia baru kita perah lagi minyak masuk dalam caliper brake. Ini dah diskru dengan ketat dan getah tu akan main peranan untuk memberi tekanan kepada minyak brake untuk press pad brake kat bawah tu. So perah aja sehinggalah padat dia punya brake depan ni. Motor ni selesai dia punya brake. Untuk belakang pun sama je, lebih kurang. Ni tangki dia, aku belum skru lagi tapi aku dah tutup. Isikan minyak macam tadi yang aku buat tadi. Dan master pump ni aku guna RCB. Sedap RCB ni, cantik. Dan hose pun sama, merah murin. Dan belakang pun aku dah spray caliper ni warna merah. So alhamdulillah lah, belakang pun benda sama je, lebih kurang sama macam tadi je, macam depan. So, tak perlu aku buat tutorial 2-3 kali kan. Konsepnya sama sahaja. Inilah dia punya getah ada, cuma dia punya liver ni lama. Aku kena order baru bagi cantik balik. Mungkin colour chrome, bau smart sikit. Dan aku rasa itu sajalah perkongsian aku untuk tutorial pemasangan caliper brake. Hose merah, caliper merah, belakang pun merah. Mesti padu break ni. So stay tune, bye bye dan jumpa lagi.